Hey, bunduan demi kalau saya ketemu soalnya si murid tips channel komplit blog loh. Lo aja kapan nih puja? Hey, mau puja tadi? Apa nggak lo kok dekway dia? Puri city bor? Ya sok. Ya uzapali guys, saya tat. Biarkan mereka kuri dekay dia. Uzapali. Ya, iya uzapali guys, saya dia. Woi, kau nulis putih mah? Kalau berbu, ya saya komitir mana? Ikan poster mari se, puja hor pora hor, buti hampadok, kiman sanat kun kun asil, yat likha se. Mau tiar Rakesh ada dukan atau tu? Ya Rakesh bay, dukan di se, yat puja se. Iya. Ibu mau dukan apa poster kini bu? Kilek bu kilek. Ya sah. Ya sah bed kamera kau di. Ya sah ibu kelah kamu beri ni sih ya gari. Aru ya sah ibu gari balloon. Ya JCB ni sih. Abu nak ibu untuk orang musuh kiri mau. Ya rail gari ni sih ya sah. Balloon. Ya sah kau balloon. Ya itu gitar ni sih. Gitar ni sih. Ya sah ball. Eh kan tu sih rakyat seru tuan. Ya Malik bu ya sih ya. Oh ya sah. Ya puja. Oh ya sahok, ya songgitan gaya saya dia. Ya sahok, songgitan gaya saya. Oh, amari ya, aru akan puja oi, akan puja gaya saya dia. Tu video tu saya lagi boh, kalau lagi. Oh ya sahok, kami dia akan puja, ibalu. Amari hingi merite oi, akan puja. Kau dah tiba juga. Tu ya sah, mau palu. Biar kamera kau lihat dia apa nama. Tu diski. Yes tu, ada ada. Berapa? Jauh mana dalam tu? Jauh. Rasguru mini theater. Theater arang baul. Yeah.